Terima kasih Yang Berhormat Yang Dipertua. Terima kasih kepada wakil daripada Teruntung dan juga rakan-rakan lain yang mengemukakan soalan. Cuma saya boleh jawab satu soalan saja. Yang lain tu insya-Allah kita akan jawab tulis. Cuma sebelum saya menjawab, saya nak maklumkan bahawa apabila pelaksanaan PKP ini iaitu COVID melanda, kita dari segi pelancongan setiap bulan kita kehilangan sebanyak 1.4 kepada 1.5 juta orang, bersamaan dengan perbelanjaan pelancong sebanyak 1 bilion ringgit sebulan. Yang Berhormat Yang Dipertua, mengikut data ya, mengikut data daripada Kementerian Pelancongan Pahang, sebanyak 491 buah premis penginapan pelancongan PPP telah berdaftar sehingga Jun 2020. Daripada hasil kemas kini data statistik setiap daerah negeri Pahang, sebanyak 729 bilangan hotel dan juga penginapan yang terdapat di negeri Pahang. Ini termasuk yang tidak berdaftar. Kita nak ucap terima kasih kepada majlis daerah dan juga majlis perbandaran yang telah melaksanakan program A ini, iaitu mendaftar semua rumah-rumah penginapan termasuklah homestay, rest house dan lain-lain lagi. Yang keduanya, kerajaan negeri akan memberi penekanan ke arah usaha untuk meningkatkan keyakinan pasaran untuk melancong semula. Antara lain, kita memberikan tumpuan kepada pasaran tempatan melalui platform digital, digital marketing, media cetak dan lain-lain, video promosi dan juga pakej-pakej pelancongan istimewa yang akan dimuat naik di sosial media dan di laman web Tourism Pahang dan Tourism Malaysia. Kita juga mengadakan perkhidmatan ya secara online talian, iaitu kita sebut yang dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar, iaitu Tourism Virtual Advisory Clinic TVAC, yang diusahakan oleh bersama dengan Perbadanan Produktiviti Malaysia. Iaitu perkhidmatan ini adalah perkhidmatan talian kepada pemain-pemain industri yang terkesan, yang inginkan khidmat nasihat bagaimana untuk mendapatkan dana-dana yang telah diumumkan oleh kerajaan Malaysia semasa COVID, semasa PKP dilaksanakan. Kita juga mengadakan ya kerjasama dengan negeri-negeri jiran, iaitu seperti Perak, Selangor, Johor dan negeri Sembilan serta negeri-negeri wilayah Pantai Timur, Kelantan dan Terengganu dalam memasarkan pakej-pakej kita yang menarik. Saya juga nak maklumkan bahawa setiap minggu ya, kita akan mengadakan apa yang kita sebut sebagai fam trip, iaitu familiarization trip, di mana kita juga melibatkan ya, kita juga menjemput pimpinan-pimpinan tempatan dan dalam masa yang sama kita membawa seramai mungkin industrial players ataupun pemain-pemain industri seperti hoteliers, begitu juga dengan ini travel agent, influencers, termasuk juga ya bloggers dan juga aktivis social media, untuk mereka pergi meninjau tempat-tempat, kita revisit ataupun melawat semula tempat-tempat dan kemudian memperkenalkan tempat-tempat yang baru. Seperti contohnya, mereka sangat terpesona dengan Tasik Biru yang terdapat di Romping sebagai contoh. Soalan seterusnya, bagi memulihkan industri ya, memulihkan industri pelancongan negara, kerajaan telah merangka pelan pemulihan pelancongan kebudayaan yang merangkumi 5 perkara: memulihkan kembali keyakinan orang awam untuk kembali melancong melalui kempen Malaysia Bersih dan Selamat, merancakkan semula pelancongan domestik meskipun sempadan negara masih belum dibuka, meneroka potensi ketibaan pelancong-pelancong asing dari pasaran jarak dekat seperti negara Asia, terutamanya melalui pelancongan rentas sempadan atau cross border tourism seperti mengadakan gelembung ataupun travel bubble dengan negeri-negeri jiran, terutama sekali negeri-negeri apa yang disebut sebagai green state. Green state ni green country. Green country ini bukannya kerana PAS merintah itu, tak. Green country ini maknanya mereka itu sudah tidak ada lagi COVID.
Dan kita juga memberikan penekanan ya kepada segmen yang dibenarkan oleh kerajaan seperti pelancongan kesihatan, taman tema, penganjuran meeting, insentif conferences, exhibition dan juga atau MICE, memaksimalkan sumber yang ada melalui kerjasama dengan berbagai agensi. Dalam tempoh jangka masa panjang, kerajaan akan terus memberikan komitmen pelancongan lestari seperti mengadakan, meningkatkan pendapatan pelancongan melalui kehadiran kualiti turis atau high yield turis yang berbelanja tinggi, melawat dan menetap lama di sesuatu destinasi pelancongan. Langkah ini adalah seiring dengan agenda Sustainable Development Goals 2030 dan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bertujuan untuk melindungi dan memelihara dan memulihkan alam sekitar, alam semula jadi serta seni budaya dan juga warisan.